Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kita ni siapa? Saya Hijat. Ni Hefni. Kenal tak bang? Saya Raihat. Ni Hairi. Kan terbalik. Tamu saya daripada JB. Saya takut dia nak dengar Adi nama. Mizah. Okey bang, jadi kita nak buat apa abang kita? Kita nak main game. Ada game je. Ada game. Yes. Tang twist eh. Tang twist. Okey. Okey. Kakakku kata kakiku kukiri. Salah. Kau pula nombor 2. Boleh kena cepat eh. Ni kena ambil nafas dulu. Mina lari, Rina nari, hari-hari. Rina lari, Merida nari, lari hari-hari. Nari Mina lari, Rina lari. Betul lah. Tak ada lain. Okey. Eh, berapa banyak lah. Okey lah, Adi Mirza. Okey, nombor 3 tapi saya nombor 2 kali. Nombor 2. Ha, nombor 2. Adi Mirza nombor 2. Okey. Mina lari, Rina hari. Mina lari, Rina. Okey, lagi sekali. Boleh lagi, boleh lagi. Mina lari, Rina hari. Okey, lagi sekali. Mina lari, Rina nari, hari-hari Mina. Give up je lah. Okay, abang. Nombor satu, bang. Kakakku kata kakiku... Bang, ini macam membaca. Laju. Bang, baca syair, dek. Kakakku kata kakiku kuku. Kuku kiki. Kiki. Kakiku. Terkiki-kiki, bang. Ayah bagi jasa. Karun sikit. Okay. Abang nombor tiga. Buaya biawak beruang beriang. Lima kali. Buaya biawak beruang beriang. Oi. Buaya biawak beruang beriang. Pelat sangat bunyi dia bang. Berang-berang jadi ah. Beriang tak apa kan? Beriang. Tadi jangan lupa tengok kami nanti. GB. Saksikan kami di GB6 pada Ahad ini jam 9 malam. Yes. Stay cool always. Yeah. Kau dan aku. Kau dan aku. Gegar Vergenza.